أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله وبحمده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم عدد ما وسعه علم الله. الحمد لله غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأصلح أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وفرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وارحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وألف بين قلوب أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لما تحب وترضاه وافتح لنا فتوح العارفين بك بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat dan salam semoga senantiasa tercurah ke atas junjungan dan kasih hati kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, demikian juga keluarga, para sahabat serta orang-orang yang senantiasa mengikuti jejak langkah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa salawatullahi wa salamuhu alaika sayyidi ya Rasulullah. Para sahabat sekalian, insyaallah pada sore hari ini atau petang ini kita akan kembali melanjutkan kajian kita tentang adab dan akhlak dalam berinteraksi dengan Al-Qur'anul Karim dari kitab At-Tibyan fi Adabi Hamalatil Qur'an. بإسناد المتصل عن مشايخنا إلى الإمام النووي رضي الله تعالى عنه إلى أن قال رضي الله تعالى عنه ونفعنا الله بعلومه وعلوم شيوخه وشيوخنا وجميع أولياء الله الصالحين في الدارين اللهم آمين. فصل في المحافظة على القراءة بالليل. Satu pembahasan yang menjelaskan tentang perintah untuk menjaga bacaan Quran di malam hari. Dalam bab ini, pasal ini beliau akan menjelaskan tentang keistimewaan dan kemuliaan membaca Al-Quran di malam hari. Tapi bukan berarti ketika kita membaca Al-Quran di siang hari itu tidak istimewa atau tidak mulia. Tetap mulia, tetapi apabila kita bandingkan dengan bacaan Al-Quran di malam hari, maka tentu di malam hari itu lebih mulia, lebih afdal, karena ada beberapa sebab atau alasan. Nanti insya Allah beliau akan jelaskan di bawah ini sesuai dengan dalil-dalil yang beliau kemukakan di dalam kitab ini. Yang bagi ayyakuna tina'uhu fi biqira'atil Qur'ani bil laili aktsar. Hendaklah seorang penghafal Al-Quran, demikian juga para pecinta Al-Quran, memberikan perhatian yang besar kepada bacaan Al-Quran ketika
malam itu lebih banyak. Maksudnya perhatiannya harus lebih besar ya dibandingkan di siang hari. Wa fi sholatil laili aksar, apatah lagi terutama di dalam sholat malam. Jadi di malam hari itulah merupakan waktu yang paling syahdu, waktu yang paling baik dan lebih, paling afdal untuk murajaah, untuk mengulang hafazan bagi para sahabat yang menghafaz Al-Quran. Menghafaz Al-Quran ini tidak mesti 30 juzuk. Walaupun mungkin surah-surah pendek, kita bacalah, kita hafaz, sikit-sikit lah kan. Dimulakan dengan ayat yang pendek-pendek, kisar. Ya. Ayat yang pendek. Kalau kita dah hafazan, barulah kita masuk ke ayat yang pertengahan lah. Kena ada hafazan kita, walaupun surah-surah pendek. Sebab tak ada jaminan kan kita senantiasa boleh memegang mushaf, boleh bersama mushaf atau Al-Quran. Ada masa-masa tertentu mungkin di tangan kita atau kita tak boleh menyentuh Al-Quran. Ya. Nah pada masa itulah kita akan membaca Al-Quran dari hafazan kita. Qala Allah Ta'ala min ahli al-kitab ummatun qa'imatun yatluna ayati Allahi ana al-laili wa hum yasjudun yu'minuna billahi wal yawmil akhir wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari wa yusari'una fil khairat wa ulaika minas salihin. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman di antara ahli kitab, dan di antara ahli kitab itu adalah kita, ya, kaum muslimin yang telah Allah Subhanahu wa Ta'ala anugerahkan kitab ke atas kita. Ummatun qa'imatun, ada segolongan umat yang senantiasa konsisten, komitmen, ya, tegak, lurus di jalan yang benar. Apa yang mereka lakukan? Yatluna ayatillahi ana al-lail, ya, membaca Al-Quran di malam hari. Ini tanda-tanda segolongan umat di dalam umat baginda Rasulullah SAW yang mempunyai keistimewaan di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salah satu sifatnya adalah senantiasa membaca Al-Quran di malam hari. Wahum yasjudun, dan dalam keadaan mereka sujud, berarti membaca Al-Quran sambil sholat, karena hanya ibadah sholat saja yang ada sujudnya kan. Ya, di sini disebutkan kalau dalam istilah istilah ilmu balaghah tuh, min zikril juz'i wa iradatil kull. Yang disebut adalah sujudnya, tetapi yang dimaksud adalah sholatnya. Maknanya menghafaz Al-Quran, mengulang hafazan dalam keadaan sholat. Itu lebih afdal. Yu'minuna billahi wal yawmil akhir. Mereka beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dan beriman kepada hari kemudian, yaitu hari kebangkitan. Ya. Maksudnya apa? Iman kepada Allah dan beriman kepada hari kebangkitan inilah yang membangkitkan semangat mereka untuk membaca Al-Quran dalam keadaan sholat. Allahu Akbar. Bukti bahwa mereka beriman kepada Allah dan melakukan persiapan atau persediaan untuk menyambut kedatangan, ya, hari kebangkitan, hari akhirat. Ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar. Di siang hari mereka senantiasa amar ma'ruf nahi munkar. Amar ma'ruf nahi munkar ini kena ada ilmu juga. Ya, kita melakukan amar ma'ruf nahi munkar mengikut kadar keilmuan kita. Kadar kemampuan kita, mengikut kadar kemampuan. Bagi para para penguasa dengan kekuasaan dialah, dengan undang-undang, ya, yang disepakati. Bagi para ulama dengan nasihat. Bagi para aulia dengan tarbiyah ruhiyah, mendoakan mereka. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, kama qala sallallahu alaihi wasallam, "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa illam yastati' fa bi lisanihi, fa illam yastati' fa bi qalbihi wa dzalika adhaful iman." Barang siapa di antara kalian yang melihat kemungkaran, bila mana dia mampu, cukup syarat untuk mengubah kemungkaran itu atau mencegah kemungkaran itu, maka lakukanlah. Yang pertama adalah bilyad. Ya. Mar'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi. Dengan tangan. Tangan itu bukan bermakna memukul, bukan menarik dan lain sebagainya. Tetapi yang dimaksud dengan tangan di sini adalah kekuasaan. Kuasalah istilah kita dalam bahasa Melayu. Maknanya tugasan ini adalah tugasan bagi para penguasa. Ya, kerajaan lah. Ya, dengan undang-undang, demikian juga dengan polis, para polis kan. Polis itu kan di bawah kerajaan.
Maka kalau ada kemungkaran, ya, repotlah balai polis bagi tahu, oh ini ada pencurian, ini ada penyamun misalnya, ya ini ada perbuatan yang menyalahi undang-undang, ya, contohlah macam itu kan. Jangan kita yang ambil tindakan, sebab itu bukan kewenangan kita, itu bukan tugasan kita. Itu adalah tugas, ya, sahibul yad, orang yang mempunyai kuasa kerajaan. Fa illam yastati fa bilisani, bila mana tak mampu maka gunakan lisan nasihat. Ini tugasan para ulama. Demikian juga masyarakat awam, bila mana dia mempunyai dan tahu cara, mempunyai ilmu dan tahu cara bagi nasihat kepada orang yang melakukan kemungkaran. Ya. Jangan sampai bagi nasihat dengan cara yang tak betul, ya niat dia nak mencegah kemungkaran, tetapi kemungkaran itu semakin bertambah-tambah. Maknanya dia tak cukup syarat lah untuk mencegah kemungkaran. Sekurang-kurangnya dia mengingkari dalam hati. Ya kan? Fa illam yastati' fa biqalbi. Namun bila mana dia tak mampu menggunakan kuasa sebab dia tak ada kuasa, atau menggunakan lisan sebab dia bukan seorang ulama, ya fa biqalbi, maka dengan hati, mengingkari dalam hati dan juga mendoakan mereka. Wa dzalika adhaful iman, dan itulah selemah-lemah iman. Macam itu. Walaupun memang ada separuh ulama yang mengatakan bahwa mengubah dengan hati itu lebih manjur lah, lebih best, lagi best. Sebab apa yang dimaksud dengan hati di situ adalah mengubah sifat hati melalui tarbiyah, melalui pentarbiyahan kerohanian, mengajak mereka untuk bermujahadah, mengajak menjelaskan mereka kepada mereka tentang keburukan-keburukan apa dia nafsu, cara macam mana nak buang penyakit-penyakit hati itu yang dimaksud dengan bil qalbi, dengan hati. Itu menurut separuh ulama. Wa yusari'una fil khairat, dan di antara tanda-tanda golongan ini adalah senantiasa bersegera untuk menyambut kebaikan. Oh, Masya Allah. Ada gotong royong, bermula pukul 9 misal Kak Surau, dia dah sampai dah pukul 8, pukul 9 kurang suku. 8.45. Oh, itu al-musari'una fil khairat. Ya, orang yang betul-betul segera, ya, menyambut dengan semangat segala bentuk kebaikan. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam ayat yang lain dalam suratul Baqarah juzuk yang kedua, muka surat yang kedua itu, fastabiqul khairat. Berlomba-lombalah kalian untuk melakukan dan mencontohkan nilai-nilai kebaikan. Bukan setakat melakukan, ya, tapi contohkanlah. Mengajarkan, melakukan dan mencontohkan. Di dalam ayat yang lain juga Allah Subhanahu wa taala berfirman, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum. Bersegera kepada keampunan Allah, pengampunan Allah Subhanahu wa taala, dan pengampunan itu adalah sesuatu yang baik. Bersegera, berlomba-lomba untuk meraih dan menggapai pengampunan Allah Subhanahu wa taala. Wa ulaika minas salihin, ya, wa ulaika minas salihin, dan mereka inilah yang tergolong sebagai orang-orang soleh, golongan salihin, orang yang dicintai dan mencintai Allah Subhanahu wa taala, orang yang mempunyai, ya, al-maqamatul uzma, maqam-maqam kemuliaan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Itu tanda-tanda dia. Yang pertama, banyak membaca Al-Qur'an terutama di malam hari, banyak salat dan membaca Al-Qur'an, mengulang hafazan dalam keadaan salat. Ya. Seterusnya beriman kepada Allah Subhanahu wa taala dan mempersediakan atau mempersiapkan bekalan atau bekal untuk menyambut kedatangan hari akhirat. Demikian juga amar ma'ruf nahi munkar, dan bersegera menyambut seluruh seruan kebaikan, dan mereka inilah yang tergolong sebagai orang-orang soleh. Jadi kalau ada orang yang tanya, Ustaz, tanda orang soleh itu macam mana Ustaz? Ini sebutlah ayat ini. Min ahlil kitabi ummatun qa'imatun yatluna ayatillahi ana al-laili wa hum yasjudun yu'minuna billahi wal yawmil akhir wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari wa yusari'una fil khairat wa ulaika minas salihin. Ya, surah Ali Imran ayat ke-113 sampai kepada 114. Wa thabata fi sahihaini an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam annahu qala ni'mar rajulu Abdullah law kana yusalli binal lail. Nah, dalam hadis ini baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjelaskan tentang keistimewaan qiyamul lail, membaca Al-Qur'an
dalam keadaan qiyamul lail, dalam keadaan salat. Telah diriwayatkan dalam kitab hadis Sahihain Bukhari dan Muslim daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, sebaik-baik lelaki adalah Abdullah. Lau kana yusalli minal lail. Kalau sekiranya dia salat di malam hari lagi baik. Macam itu. Jangan pula kita tersalah dalam memahami hadis ini. Sebaik-baik lelaki adalah Abdullah. Yang dimaksud dengan Abdullah di sini adalah Sayyidina Abdullah bin Umar. Sebaik-baik lelaki adalah Sayyidina Abdullah bin Umar. Kalau seandainya dia sholat malam. Jangan pula kita memahami, oh maknanya dia tak baiklah sebab dia tak sholat malam. Baginda Rasulullah SAW cakap seandainya. Oh ini salah. Ya, tak boleh kita memahami hadis itu suka-suka hati mengikut bahasa kita. Kita kena mengikut bahasa hadis lah. Bahasa para ulama. Maksud daripada hadis ini adalah Sayyidina Umar, sebaik-baik lelaki adalah Sayyidina Umar. Kalau sekiranya dia sholat malam, maka dia lebih baik. Maka semakin baik. Macam itu. Semakin baik. Ya, boleh ya? Itu merupakan satu di antara cara yang diajarkan oleh para ulama dalam memahami hadis ketika hadis ini sedang bercerita tentang kemuliaan dan keagungan para sahabat. Kita kena jaga betul lah adab kita kepada para sahabat, apatah lagi kepada ahli keluarga baginda Rasulullah SAW. Cara memahami hadis itu kena ikut kaedah-kaedah atau prinsip-prinsip yang telah ditetapkan oleh para ulama, ya, demikian juga para pakar. Bukan mengikut isi kepala kita, bukan mengikut pemahaman kita yang kerdil nih, ya kan? Ya. Jadi bila mana kita nak faham tentang hadis itu, rujuk kepada penjelasan dan syarahan para ulama. Bukan merujuk kepada kemampuan akal kita yang terhad. Demikian juga nak memahami Al-Quran, kena rujuklah kepada kitab-kitab tafsir yang mu'tabar. Jangan mengikut hawa nafsu kita, jangan mengikut keinginan dan mengikut akal kita. Sebab kita bukanlah orang yang cukup syarat untuk terus memahami Al-Quran tanpa melalui kalam para ulama. Wa fil haditsil akhar, dan dalam hadis yang lain, fis sahih, ya, dalam kitab sahih, annahu sallallahu alaihi wasallam qala, ya Abdullah la takum mithla fulanin kana yaqumul laila thumma tarakah. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda kepada Sayyidina Umar, Sayyidina Abdullah, yang dimaksud dengan Abdullah di sini adalah Sayyidina Abdullah bin Umar. Macam mana kita boleh tahu? Kita kena baca hadis yang lainnya lah. Di hadis yang lain, pada periwayatan yang lain, ya, disebutkan nama lengkap beliau, nama penuh lah, nama lengkap kalau dalam bahasa Indonesia. Sebab abadilah atau para sahabat yang mempunyai nama Abdullah itu ramai. Ada Abdullah bin Umar, ada Abdullah ibnu Abbas, ada Abdullah bin Mas'ud, ada Abdullah, siapa pula satu itu? Ada seorang lagi, Abdullah bin Zubair. Banyak sangat para sahabat yang mempunyai nama Abdullah, yang diistilahkan oleh para ulama abadilah. Para sahabat yang mempunyai nama Abdullah. Kalau sekiranya nama Abdullah disebut dalam kitab-kitab tafsir, maka mesti yang dimaksud di situ, bila mana disebut tak penuh nama beliau itu, tidak lengkap, Abdullah aja. Dalam pembahasan tafsir, maka yang dimaksud dengan Abdullah dalam pembahasan tafsir itu adalah Abdullah ibnu Abbas, sebab memang beliau adalah pakar tafsir. Adapun bila mana dalam hadis, Abdullah yang dimaksud di situ adalah Abdullah bin Mas'ud. Boleh ya? Nah, itu istilah-istilah yang kita kena faham. Ya. Jangan tak faham. Ya Abdullah, la takum mithla fulanin kana yaqumul laila thumma tarakah. Wahai Abdullah bin Umar, disebutkan dalam hadis yang lain, janganlah kamu seperti ya si fulan tuh. Mula-mula dia rajin sholat tahajud, tetapi lepas itu dia tinggal. Maknanya, meninggalkan sholat tahajud setelah kita terbiasa melakukannya, hukumnya makruh. Hukumnya tercela. Sebab apa? Dalam sholat tahajud itu kemuliaan dan keagungannya cukup besar. Sangat mulia. Maknanya kita meninggalkan sesuatu yang dimuliakan, sesuatu yang diagungkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, seolah-olah kita tak nak
menerima dan mengambil kebaikan itu. Maknanya kita tak hormatlah kan kepada kebaikan dan hadiah yang Allah dah bagi dah sebelum itu. Ya, jangan sia-siakan walaupun 2 rakaat aja. Ngantuk lah Ustaz. Kalau ngantuk ada cara dia. Kalau ngantuk kan bangun pukul berapa? Pukul 4.30 lah. Sebab di sini di Selangor nih subuh kalau tak silap pukul 6 lah, dalam pukul 6 lah. Pukul 5 lah bangun. Sekurang-kurangnya. Ngantuk kan masih menguap lagi. Cara untuk menghilangkan ngantuk nanti disebutkan dalam hadis baginda Rasulullah, berwudu. Bangun dulu, lepas itu berwudu, lepas itu sholat. Insya Allah ngantuk hilang. Kalau masih ngantuk lagi, maknanya setan yang membelenggu dia itu bukan setan ya calang-calang lah tuh. Bukan setan kaleng-kaleng kalau dalam bahasa Indonesia. Mungkin atau setan atau iblis lah tuh. Boleh kita tipu setan itu dengan cara apa? Tapi jangan gelak. Buka handphone. Buka handphone. Buka handphone mesti hilang ngantuk tuh. Buka handphone. Ya, tapi kita kena apa? Kita kena kontrol diri juga lah kan. Jangan pula buka handphone sampai pagi. Buka handphone dalam 10 menit lah. Ya, 10 menit kita baca nasihat-nasihat daripada ustaz-ustaz yang dia orang post ke Facebook tu kan. Nah, nanti dah hilang dah ngantuk, letak handphone tu, ambil air wudu, salat. Walaupun hanya 2 rakaat. 2 rakaat aja. Ya. Mengikut kadar kemampuan, secara berperingkat lah. Mula-mula 2 rakaat aja. Lepas itu kita ambillah solat witir. Kalau kita tak mampu ambil solat witir, misal 3 rakaat, ya sekurang-kurangnya ambil 1 rakaat. Sebab dalam mazhab Syafi'i sekurang-kurangnya solat witir itu 1 rakaat. Adapun dalam mazhab yang lain, contoh misal mazhab Hanafi sekurang-kurangnya 3 rakaat. Boleh ya? Walaupun mula-mula kita baca rakaat pertama suratul Fatihah, baca qul huwallahu ahad. Rakaat yang kedua ya, baca inna a'tayna qul a'udzu birabbin nas. Boleh, tak ada masalah. Atau kalau nak yang lebih ringkas daripada itu, baca suratul Fatihah saja, tak ada masalah. Janji kita buat sebab keutamaan dan kemuliaan dia luar biasa. Dan ahli tahajud tu hati dia akan senantiasa berbunga-bunga. Gembira, riang kan, happy. Tapi kalau senantiasa gundah gulana, misal susah hati, itu tanda yang kita ini kurang sholat tahajud. Warawat At-Tabraniyu radhiyallahu ta'ala anhu. Warawa At-Tabraniyu wa ghairuhu an Sahl bin Sa'd radhiyallahu ta'ala anhu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam annahu qala syaraful mu'mini qiyamul lail wal ahadits wal atharu fi hadza katsirah. Diriwayatkan oleh Sayyidina Al-Imam At-Tabrani, demikian juga yang lainnya daripada Sayyidina Sahl bin Sa'ad radhiyallahu ta'ala an, daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, syaraful mu'mini qiyamul lail, kemuliaan dan keagungan ya seorang mukmin itu terletak pada qiyamul lail. Maknanya seseorang yang rajin qiyamul lail, salat tahajud, maka sempurnalah kemuliaan yang ada pada diri dia. Wal ahadits wal atharu fi hadza katsirah. Adapun ya, hadis dan asar yang menjelaskan tentang perkara ini cukup banyak. Wa qad jaa'a an Abil Ahwasi Al-Jushami radhiyallahu ta'ala an qala in kana ar-rajulu la yatruku al-fustata turuqan ayatiyahu laylan fayasma'u li ahlihi dawiyan kadawiyin nahli qala fama balu haula'i ya'manuna ma kana ula'i yakhafun. Ya, diriwayatkan daripada Sayyidina Abil Ahwas Al-Jushami radhiyallahu ta'ala an, beliau berkata, ya, suatu malam ada seseorang yang datang mengetuk suatu pintu rumah atau khaimah lah dalam istilah kita.
dengan beberapa ketukan. Ya. Fayasma'u li ahlihi, dan ketika mengetuk pintu itu, ternyata tak ada jawaban ketika itu. Sebab apa? Ya. Ahli atau penduduk pula. Orang yang duduk kat rumah itu ya, sedang mengaji Al-Quran, membaca Al-Quran dengan suara macam dengungan lebah. Ramai sangat orang mengaji Al-Quran. Subhanallah. Lalu orang itu berkata, kenapa pula dia orang ini tak ada pun rasa takut walaupun sedikit, di mana ya orang lain merasa takut. Ya, hadis ini menjelaskan kepada kita bahwa seseorang yang senantiasa tenggelam dalam ibadah membaca Al-Quran, asyik dengan Al-Quran, dia tidak akan pernah merasa risau, tak merasa takut kepada siapapun kecuali Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan hadis ini juga menjelaskan kepada kita bahwa sunnah dan digalakkan untuk membaca Al-Quran secara berjamaah di rumah. Secara berjamaah. Ya, kalau kita tak mampu secara berjamaah, kita buat giliran. Ya, satu muka surat. Ya. Giliran kita baca satu muka surat, lepas itu giliran yang lain satu muka surat. Seperti itu. Ya, kalau tak mampu terus baca secara bersama-sama kan. Janji baca Quran itu je. Ya. Wa an Ibrahim An-Nakhai, diriwayatkan daripada Sayyidina Ibrahim An-Nakhai, beliau berkata, kana yuqal iqra'u minal laili walau halaba syatin. Telah dikatakan ya, bacalah Al-Quran di malam hari walaupun sekadar ya, masa memerah susu kambing. Memerah susu kambing itu mungkin dalam 7 menit lah atau 5 menit. Ya, bacalah walaupun setakat 5 menit. Janji kita baca macam itu. Wa an Yazid Ar-Raqqashi radhiyallahu taala an qala, idza ana nimtu thumma istayqaztu thumma nimtu fala namat 'ainai. Bila mana saya tidur malam, kemudian saya bangun, maka apabila saya hendak tidur kembali, mata saya tak boleh tidur. Sebab apa? Dah menjadi wirid dan kebiasaan beliau membaca Al-Quran ketika mana bangun tengah malam. Kalau kita bangun tengah malam, tengok handset saja, lepas itu tidur balik. Itulah kita. Adapun para ulama salafun as-saleh bangun tengah malam itu memang untuk beribadah. Membaca Al-Quran, salat tahajud, berzikir, ya, beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala, berdoa kan. Ya, bermunajah kepada Allah Subhanahu wa taala. Qultu, saya berkata, kata Sayyidina Imam An-Nawawi radhiyallahu taala, wa inna ma rujjihat salatul laili wa qira'atuhu li kauniha ajma'. Sesungguhnya ya, salat malam ini lebih mulia, lebih agung, lebih afdal. Demikian juga membaca Al-Quran di dalamnya lebih mulia dibandingkan yang lainnya. Sebab membaca Al-Quran dan salat di malam hari ajma', lebih menyatukan hati, lil qalbi, lebih menyatukan hati kita, maknanya lebih khusyuk lah. Ya, hati kita lebih hadir bersama Allah. Wa ab'ada minasyagilati wal mulhiyat wat tasarrufi fil hajat. Demikian juga ya, kita jauh daripada kebisingan, kesibukan, demikian juga benda-benda yang melalaikan dan juga aktiviti yang tidak kita perlukan, yang sia-sialah. Ya, kalau malam kita nak ke mana? Nak pergi melancong, nak pergi tasik, nak pergi jogging, mustahil lah kan. Maknanya kita sibuk tuh di siang je, di siang hari je. Malam tuh memang insya Allah pikiran kita lebih tenang, lebih fokus. Maka masa itulah ya, kita disunahkan untuk qiyamul lail, untuk bangun beribadah kepada Allah, dan kedudukannya lebih mulia. Wa awsana minar riya'i wa ghairihi minal mukhabbatati ma'a ma ja'a syar'u bihi min ijadil khairati fil lail. Demikian juga ya, kita lebih terjaga daripada sifat riya. Kita sholat tengah malam kan, tempat yang gelap. Nah, hati kita lebih selamatlah, lebih terjaga daripada sifat riya dan sifat-sifat yang lain. Daripada sifat-sifat yang boleh merosakkan amal ibadah kita. Ditambah pula dengan beberapa hadis yang dijelaskan oleh baginda Rasulullah SAW berkenaan dengan banyaknya jenis kebaikan yang ada setakat di malam hari saja. Di antaranya, kata Sayyidina Imam An-Nawawi radhiyallahu ta'ala an,
fa innal Isra'a bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam kana laila. Ya, contoh misalnya Isra dan Mi'raj berlaku di malam hari. Ya, sebab di malam hari itulah yang paling sesuai. Isra Mi'raj itu kan merupakan simbolik kepada peningkatan nilai-nilai spiritual seorang hamba kan. Dan itu berlaku di malam hari. Seolah-olah Allah Subhanahu wa taala nak bagi tahu kepada kita bahwa kalau sekiranya orang ingin ya memperoleh peningkatan kekuatan rohani, iman, takwa, mahabbah kepada Allah, ya, rindu kepada Allah, uns, ya, tentram bersama Allah, maka lakukanlah ibadah di malam hari. Allahu Akbar. Ya, sebab peristiwa Isra dan Mi'raj itu merupakan simbolik kepada peningkatan dan pencapaian kesempurnaan ma'rifah cinta kepada Allah Subhanahu wa taala, dan berlaku di malam hari. Di malam hari yang cukup gelap. Ya kan? Sebenarnya pembahasan tentang Isra dan Mi'raj ini cukup Masya Allah luar biasa lah. Ya, moga-moga nanti suatu masa ya, sampai bulan Isra, Isra dan Mi'raj. Ya, insya Allah kita bahas tentang Isra dan Mi'raj lah kalau ingat. Ya, bulan Isra insya Allah. Wa haditsu yanzilu rabbukum kulla lailatin ila sama'id dunya hina yamdi syatrul laili. Dan juga hadis yang menjelaskan bahwa Allah Subhanahu wa taala turun ke langit dunia, langit pertama lah kan. Turunnya Allah itu bukan dengan zat dia, tetapi turun yang dimaksud di sini adalah ridha Allah, keberkatan Allah, ya kan, cinta Allah. Jangan pula kita berpahaman turunnya Allah ke langit pertama, langit dunia itu macam turunnya seseorang daripada anak tangga, na'udzubillah. Nah, itu tajsim. Itu golongan mujassimah, hukumnya haram. Malah boleh ya menyebabkan kesesatan. Na'udzubillah. Kalau kita menggunakan takwil, yang dimaksud turun di sini bukan turun macam seseorang yang turun daripada tangga, tetapi yang dimaksud turun di sini adalah turunnya rahmat Allah, kasih sayang, redha, keberkatan, pengampunan, dan nilai-nilai kebaikan lainnya. Itu pemahaman kita ahli sunnah wal jamaah. Jangan keliru ya. Jangan tersalah pula ya, guna pahaman mujassimah, na'udzubillah. Hina yamdi syatrul lail, ketika mana pertengahan malam telah berlalu. Ya, agak-agak pukul 1 malam lah. Ya, bermula pukul 1 malam. Sampai sebelum sholat subuh. Ya, fayaqul, lalu kemudian Allah Subhanahu wa taala bertanya, hal min da'in fa astajibalah? Adakah di antara kalian yang memohon berdoa, maka mesti saya akan kabulkan. Maknanya masa-masa di mana Allah Subhanahu wa taala mengistijabah atau mengabulkan doa itu adalah ya di tengah malam, pertengahan malam pertama, mulai daripada pertengahan malam pertama sampai kepada menjelang subuh. Ya, agak-agak pukul 1 lah, atau pukul 12.30. Ya, di situ banyak-banyak berdoa, banyak-banyak memohon kepada Allah, tapi mintalah sesuatu yang mulia, yang lebih afdol kan. Minta tambah iman dan takwa, tambah cinta kepada Allah, semakin rindu kepada Allah, ya kan? Semakin sayang kepada Allah, semakin taat, ya, panjang umur dalam ketaatan macam itu. Jangan setakat meminta sesuatu yang remeh-temeh lah, minta dunia. Ya Allah, aku maunya Allah kereta. Duit ya Allah, duit ya Allah, duit ya Allah. Ya cukup lagi kan? Jangan pula minta yang pelik-pelik lah. Ya. Allahu Akbar. Nak minta apa pula? Minta apapun boleh sebenarnya, tapi rugilah kita bangun tengah malam ngantuk, letih, lelah kan. Setakat nak minta duit ya Allah. Bukan tak boleh, boleh. Tapi mintalah yang lebih mulia daripada itu. Yang lebih agung, yang lebih terhormat lah. Ya kan? Kalau kita jadi macam nih. Kata para ulama. Kedudukan kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala itu akan nampak ketika mana ya kita berdoa. Ya. Kadar doa kita itu mengikut kadar
quality kita di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kalau yang kita minta dunia, maknanya kadar kita, nilai kita macam dunia. Minta kereta, nilai kita di sisi Allah kereta. Iya kan? Allahu Akbar. Minta rumah, nilai kita rumah lah, senilai rumah di sisi Allah Subhanahu wa taala. Tapi kalau kita minta takwa, ya Allah, kesempurnaan iman dan takwa, cinta, ma'rifah, ya Allah, Masya Allah. Itulah hamba sejati kepada Allah Subhanahu wa taala, hamba hakiki kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi, apa yang kita minta itu menentukan ya kadar ya kedudukan kita di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jadi senang ya kan? Kita nak tahu kedudukan seseorang itu, dengar ya apa yang dia minta kepada Allah. Kalau setakat minta, ya Allah panjangkanlah umurku, ya Allah, itu aja, tanpa disertai dengan permintaan yang lainnya. Allah panjangkanlah umurku dalam ketaatan, ya cinta, ya, dan rindu kepadamu. Setakat panjangkanlah umurku, ya Allah. Apatah lagi dia cakap, ya Allah, moga-moga umur saya panjang. Bolehlah tahun depan saya melancong ke tempat tuh, sebut semuanya, bla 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 bla. Oh, maknanya harga dia seharga itulah. Hamba pelancongan, macam itu. Ada tak istilah hamba pelancongan? Wa fis sahih, demikian juga dalam hadis sahih yang lain, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau baginda bersabda, fil laili sa'atun yastajibu Allahu fiha ad-du'a kulla lailatin. Di setiap malam itu ada masa di mana Allah Subhanahu wa taala senantiasa mengabulkan doa siapapun. Di setiap malam itu. Kata para ulama, yang dimaksud dengan masa di sini adalah mula ketika pertengahan malam telah berlalu sedikit. Maknanya mulai daripada pukul 12.30 lah agak-agaknya. Banyak-banyak berdoa, tetapi mintalah yang elok-elok. Istiqomah dalam kebaikan, ya kan? Kefahaman dalam agama, sifat tawadhu dan lain sebagainya. Wa rawa sahibu Bahjatil Asrar bi isnadihi an Sulaiman al-Anmati radhiyallahu ta'ala an qala ra'aitu Ali bin Abi Thalib karramallahu wajha wa radhiyallahu ta'ala anhu wa alaihi salam fil manami yaqulu syi'ran. Diriwayatkan dalam kitab Bahjatul Asrar dengan sanadnya, ya, diriwayatkan oleh pemilik atau pengarang kitab Bahjatul Asrar. Nama beliau adalah ya, Sayyidina Ali bin Abdullah bin Hasan bin ya, Jahdomi, itu nama beliau. Dengan sanad yang sampai kepada Sayyidina Salman al-Anmati, ya, beliau berkata, saya pernah bermimpi berjumpa dengan Sayyidina Ali karramallahu wajhah wa radhiyallahu ta'ala an, dan beliau menyampaikan satu syair. Ya. Apa kata beliau? Laulal ladzina hum wirdun, Allahu akbar. Laulal ladzi lahum wirdun yaqumuha wa akharuna lahum sardun yasumunaha ladukkat Allah. Ladukdikat ardukum min tahtikum sahara li'annakum qaumu su'in ma tuti'una. Allahu akbar. Kata beliau, kalau sekiranya tak ada golongan ahli ibadah yang senantiasa membaca Al-Quran, qiyamul lail di malam hari, demikian juga tidak ada ahli ibadah yang senantiasa rajin berpuasa di siang hari, maka bumi ini akan digoncangkan segoncang-goncangnya oleh Allah Subhanahu wa taala, akan dileburkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang di atas akan diangkat, yang di bawah akan diangkat ke atas. Ya. Mengapa? Li'annakum qaumu su'in, karena sungguhnya kalian ini, itu Sayyidina Ali kan berkata di zaman beliau, sesungguhnya kalian semua ini adalah orang-orang buruk. Apatah lagi di zaman kita sekarang. Ya. Ma tuti'una, kalian tidak taat kepada Allah. Kalian itu banyak melakukan keburukan. Itu di zaman Sayyidina Ali. Gimana pula dengan keadaan kita saat ini? Oh, lagi teruk lah. Sudahlah ilmu sikit, amal sikit, dosa pula banyak. Mulut bla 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 bla, cerita sana cerita ya, menjadi sarapan ya, makan tengah hari dan makan malam dia, menggibah, mengumpat, mencaci maki, adu domba.
Oh ya Rabb, salim ya Rabb. Itulah makanan kita di akhir zaman ini. Ghibah, namimah, adu domba, ya, dan lain sebagainya. Wa'lam anna fadilatal qiyami bil laili wa qira'ati fihi tahsulu bil qalil wal katsir. Ketahuilah bahwa sesungguhnya kemuliaan dan keagungan qiyamul lail dan salat tahajud serta membaca Al-Qur'an itu boleh kita peroleh walaupun yang kita lakukan hanya sedikit, apatah lagi banyak. Walaupun setakat 2 rakaat aja. Ya. Atau membaca Al-Quran walaupun setakat 10 ayat aja. Nanti dijelaskan beberapa hadis daripada baginda Rasulullah SAW. Wa kullama kasura kana afdal. Semakin banyak bacaan Al-Quran dan rakaat salat malam kita, maka semakin afdal lah. Illa ayyastaw'ibal laila kullahu fa innahu yukrahu ad-dawamu alaih. Nah, kecuali ya menghabiskan seluruh malam untuk beribadah, membaca Al-Quran. Demikian juga ya, salat hukumnya makruh. Misal mulai daripada maghrib salat dan membaca Al-Quran sampai salat subuh, sampai menjelang salat subuh, makruh hukumnya bagi orang awam. Sebab apa? Mata kita punya hak untuk tidur, tubuh badan kita pun punya hak untuk rehat. Bagilah rehat sikit, ya kan? Sebab kita diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menunaikan amanah. Ya ayyuhalladzina amanu, ya ayyuhalladzina innallaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kalian untuk menunaikan amanah kepada pemiliknya. Mata kita ada amanah tidur, tapi jangan tidur terus. Ya. Demikian juga tubuh badan kita punya hak untuk rehat, tapi jangan rehat tidur, jangan rehat terus. Ya, bagilah rehat sikit. Ya. Sebab bila mana kita terlalu banyak rehat, kita semakin malas. Tapi rehat menurut kadar keperluan, maka tubuh badan kita akan semakin cergas kalau dalam bahasa Melayu, semakin semangat. Ada beberapa organ tubuh kita ini, bila mana dia terlalu banyak rehat, dia akan lemas. Lemas itu maknanya loyo. Loyo itu apa ya? Kurang semangat lah. Ya, macam engine yang dah sejuk dah, kurang semangat. Oleh sebab itu bagi rehat mengikut kadar keperluan, bukan mengikut kadar keinginan kita. Malah ada beberapa syaraf kita, bila mana dia terlalu banyak rehat, terlalu banyak tidur, dia akan rosak. Nah, orang yang banyak tidur itu kan dalam hadis baginda Rasulullah SAW, ya disebutkan orang yang banyak tidur, hati dia akan keras. Yang kedua, akal dia akan tumpul. Sebab apa? Ada beberapa syaraf yang rosak disebabkan terlalu banyak tidur. Apatah lagi tidur selepas sholat subuh dan tidur selepas sholat asar. Akan mewariskan kegilaan, kata baginda Rasulullah. Ya, jangan tidur selepas sholat asar, macam ni lah. Tadi selepas sholat asar jangan tidur. Dengarlah kuliah sikit. Nah, baru betul. Ya kan? Kita ambil lah peluang itu. Ya Allah. Wa alla yadurra binafsih, dan jangan memudaratkan diri. Ya, kalau kita sholat mula daripada maghrib sampai kepada subuh, ya mudaratlah diri kita. Tubuh badan kita panas, lepas itu mungkin esok kita sakit dan malam esok kita tak bangun dah sampai 1 bulan 2 bulan. Ya, beribadah ini kena ikut kaedah juga lah kan. Ya, berperingkat, jangan mengikut nafsu. Selalunya ibadah yang mengikut nafsu itu dia boleh buat tapi sekali aja. Lepas itu dia tak akan pernah buat dah. Sebab mengikut nafsu. Wa mimma yadullu ala husulihi bil qalili hadithu Abdullah bin Umar ibn al-As radhiyallahu taala anhuma. Dan di antara dalil yang menjelaskan tentang seseorang itu akan mendapatkan kemuliaan walaupun dia setakat membaca sedikit dan sholat setakat ya beberapa rakaat saja di malam hari, adalah hadis daripada Sayyidina Abdullah bin Amr bin As radhiyallahu taala anhuma. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, kama qala sallallahu alaihi wasallam, man qama bi asyri ayatin lam yuktab minal ghafilin. Sesiapa orang yang bangun salat malam walaupun setakat dengan 10 ayat. 10 ayat itu Al-Fatihah 7 ayat. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin 7 ayat. Ya, apa? Ya, Iqra 7 8 ayat.
Ya, bacalah suratul Ikhlas 2 kali misal katalah. Maknanya 10 ayat lah tuh. Maka sesiapa orang yang bangun sholat tahajud dengan membaca 10 ayat setelah suratul Fatihah, maka dia tidak akan ditetapkan dan tidak dicatat sebagai golongan orang-orang yang lalai. Allahu Akbar. Allah mudahkan seluruh urusan kita. Nak mendapatkan ataupun menggapai kemuliaan di sisi Allah Subhanahu wa taala, Allah bagi jalan dengan jumlah yang sangat banyak. Kita tak mampu ke sini, ambil ke sana. Tak mampu ke sana, ambil ke ujung sana. Jadi tak ada alasan bagi kita untuk tidak melakukan ibadah, sebab alternatif ibadah cukup banyak. Jangan banyak alasan lah. Ustaz, berat sangat. Oke, berat. Bagi yang lain. Ini juga berat Ustaz. Bagi yang lain. Nah, kalau udah bagi semua masih lagi cakap berat, maknanya memang ya, ada masalah lah. Oman qama bimi'ati ayatin kutiba minal qanitin. Dan sesiapa orang yang membaca pada satu malam 100 ayat, maka dia akan ditetapkan dan dicatat oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai orang yang senantiasa taat kepada Allah. Allahu Akbar. Wa man qama bi alfi ayatin kutiba minal muqantirin. Dan siapa orang yang membaca 1000 ayat, 1000 ayat itu berapa juz? Suratul Baqarah 286 ayat. Surah Yusuf 111 ayat. Oh, banyak tuh. Ya, ini bukan makom kita lah, ini makom para wali, para ulama. Maka dia akan tercatat sebagai orang-orang yang adil. Yang dimaksud dan adil di sini adalah orang-orang yang istimewa, golongan para aulia lah. 1000 ayat dalam semalam. Ada yang mampu buat, ada. Seperti mana yang dijelaskan pada bab sebelum ini kan. Ada dalil dia. Rawahu Abu Dawud wa ghairuhu. Hadis ini diriwayatkan oleh Sayyidina Abu Dawud dan selainnya. Wa hatta Sa'labi radhiyallahu ta'ala anhu an Ibnu Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma qala man shalla bil laili raka'atain faqad bata lillahi sajidan wa qa'ima. Diriwayatkan oleh Al-Imam Sa'labi radhiyallahu ta'ala an daripada Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma. Beliau berkata, sesiapa orang yang salat di malam hari walaupun setakat 2 rakaat sahaja, faqad bata lillahi sajidan wa qa'ima, maka dah dikira sebagai seseorang yang melalui malam dalam keadaan senantiasa sujud dan berdiri, maknanya salat. Allahu Akbar, walaupun setakat 2 rakaat aja. Allah. Maknanya sepanjang malam itu dikira oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai orang yang salat sepanjang malam walaupun setakat 2 rakaat aja. Ini merupakan kemuliaan dan khususiyah yang Allah bagi kepada umat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang tak Allah bagi kepada umat selain umat beliau, umat baginda. Ya, Allah mudahkan macam itu sebab baginda Rasulullah, bukan sebab kita. Allah melihat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai insan yang paling dicintai Allah. Dan bila mana Allah Subhanahu wa taala mencintai seseorang, maka Allah Subhanahu wa taala akan memudahkan seluruh urusannya dan seluruh urusan orang-orang yang mencintai orang yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu, marilah kita mencintai baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan sebenar-benar cinta yang melebihi kecintaan kita kepada diri kita sendiri, kepada ahli keluarga kita, dan melebihi cinta kita dibandingkan yang lainnya. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam satu hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim, "La yu'minu ahadukum hatta yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma." Tidak sempurna iman salah seorang di antara kalian kecuali apabila telah mampu mencintai Allah Subhanahu wa taala dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melebihi dari yang selainnya. Dan seseorang yang mencintai baginda Rasulullah, maka mesti dicintai Allah. Orang yang mencintai baginda Rasulullah mesti akan dibangkitkan bersama baginda Rasulullah. Senantiasa didoakan Rasulullah, dirindui baginda Rasulullah. Di akhirat nanti, baginda Rasulullah SAW akan membela, menolong kita bagi syafaat dan akan mencari kita mengikut kadar kecintaan kita kepada baginda Rasulullah SAW. Ya, beliau akan cari kita, baginda akan cari kita. Mana umatku yang bernama Sultan tuh misalnya.
walaupun banyak dosa kan, tapi dia cinta kepada saya, rajin bersolawat, misalnya kata. Moga-moga lah kita semua tergolong sebagai pecinta-pecinta baginda Rasulullah. Ya, dengan kecintaan yang sempurna. Baginda Rasulullah cari, oh mai sini, ini, duduk sini. Sayang sini, duduk sayang. Ya, macam mana, apa kabar? Ya, dipeluk, dicium, oh, seronok sangat lah. Ada malaikat datang, kamu yang bernama Sultana, hari itu kamu buat dosa kan? Kata baginda Rasulullah, oh jangan macam-macam. Walaupun dia buat dosa, ini orang yang mencintai saya. Dan Allah menjamin orang yang mencintai saya, walaupun dia banyak dosa, ada jaminan syafaat daripada saya. Kata baginda Rasulullah macam itu. Malaikat itu lari lah. Oh oke. Mohon maaf. Ya Rasulullah, mohon maaf. Itu keistimewaannya Allah bagi setakat kepada baginda sahaja. Baginda Rasulullah SAW. Oleh sebab itu, wahai para pendosa di antaranya saya, jangan putus asa. Bila mana ingin mendapatkan pengampunan yang segera daripada Allah Subhanahu wa taala, datangi Allah Subhanahu wa taala melalui pintu baginda Rasulullah. Datang melalui pintu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, bertawassul melalui baginda Rasulullah. Cintai baginda. Sayangi baginda. Banyak-banyak berselawat ke atas baginda. Itulah pintu yang paling cepat menghantarkan kita kepada pengampunan Allah Subhanahu wa taala. Adapun orang yang benci, tak seberapa cinta kepada baginda Rasulullah, maknanya menyiksa diri sendirilah. Di akhirat nanti seluruh umat akan mencari syafaat. Ya, seluruh umat, seluruh manusia datang kepada Nabi Adam. Ya Nabi Adam, tolonglah kami ini, anak cucu engkau. Ya kami ini banyak dosa lah. Ya. Apa kata Nabi Adam? Lastulaha. Oh, syafaat itu bukan hak saya. Datang kepada Nabi yang lain. Nabi Ibrahim. Ya Abal Anbiya, wahai bapak kepada para nabi. Tolonglah kami ini lemah, kami ini banyak dosa. Amal kami tak seberapa banyak, tak sebanding dengan dosa kami. Kata Sayyidina Ibrahim, oh, lastulaha. Itu bukan hak saya. Lalu datanglah kepada baginda Rasulullah SAW. Seluruh umat tahu, bukan setakat umat baginda. Datang. Wahai Rasulullah, kekasih Allah, tolonglah bagi syafaat kepada kami nih. Saya datang kepada Nabi Adam cakap, lastulaha. Datang kepada Nabi yang lain, lastulaha. Kepada Nabi Musa, lastulaha. Kepada Nabi Ibrahim, lastulaha. Dan mereka memerintahkan kami untuk datang kepadamu ya baginda Rasulullah. Apa kata baginda Rasulullah? Oh jangan risau, mai sini semua. Analaha. Sayalah orang yang dibagi kewenangan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dibagi kebenaran oleh Allah Subhanahu wa taala untuk bagi syafaat kepada siapapun yang mencintai beliau. Oleh sebab itu cintai baginda Rasulullah. Sayangi baginda Rasulullah. Hormati beliau dengan menghormati ahli bait beliau, anak cucu keturunan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masih ada dalam 5 menit lah, kita habiskan satu ini lagi pasal. Faslun fil amri bi ta'ahudil Qur'an wa tahdzir min ta'ridihi lin-nisyan. Pembahasan yang menjelaskan tentang perintah untuk menjaga hafazan Al-Quran dan ancaman bagi orang yang melupakan hafazan Quran. Ada ancaman dia nih. Sabata an Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu ta'ala anhu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala ta'ahadu hadzal Qur'an fa walladhi nafsu Muhammadin biyadihi lahu ashaddu tafallutan minal ibli fi 'ulqiha. Diriwayatkan daripada Sayyidina Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu ta'ala an, berkenaan dengan Sayyidina Abi Musa al-Ash'ari saya telah menerangkan tentang sejarah atau biografi ringkas beliau pada perjumpaan yang lalu. Beliau berkata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, ta'ahadu hadzal Qur'an, jaga elok-elok hafazan Al-Qur'an kalian. Fa walladzi nafsu Muhammadin biyadi, demi zat yang menggenggam jiwa Nabi Muhammad, sesungguhnya hafazan Al-Quran itu
lebih cepat lepas atau lebih liar lah istilahnya dibandingkan onta yang diikat. Maknanya kalau kita tak ulang hafazan tuh, ya, dia pun pergilah. Kita cuai kepada Al-Quran yang kita hafaz, dia pun cuai kepada kita. Ya, walaupun surah-surah pendek. Ya, ada dalam sejarah kan macam ni. Ada orang yang mula-mula menghafaz Al-Quran, Masya Allah hafazan dia luar biasa. Ya. Tapi dia menyia-nyiakan, mensia-siakan kalau dalam bahasa Melayu. Hafazan tu tak pernah ulang, tak pernah murajaah, dia tak pernah sentuh langsung Al-Quran. Sampailah pada suatu masa nak baca suratul Fatihah pun dah salah dah. Tak lancar dah. Na'udzubillah. Itu merupakan hukuman daripada Allah Subhanahu wa taala. Jangan buat macam tu. Ya, Allah bagi dah hafazan Al-Quran walaupun surah-surah pendek, kita kena jaga. Gunalah ya dalam solat, kita jadikan sebagai wirid harian. Walaupun surah-surah pendek tak ada masalah. Jangan pula malu setakat surah Al-Ikhlas ya, tak ada masalah pun. Itu pun juga adalah firman Allah yang wajib kita muliakan, yang wajib kita jaga. Allahu Akbar. Rawahul Bukhari wa Muslim. Wa an Ibnu Umar radhiyallahu taala anhuma an Rasulillah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala innama mathalu sahibil Qur'ani kamathalil ibli al-mu'allaqati. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda yang diriwayatkan daripada Sayyidina Umar bin Khattab, Sayyidina Ibnu Umar radhiyallahu taala anhuma. Ya, baginda bersabda, ya, perumpamaan seseorang yang menghafaz Al-Qur'an seperti unta yang terikat. In ahada 'alaiha amsakaha. Apabila dia menjaga hafazan itu maknanya macam dia menjaga ontanya. Ya, hafazan itu diumpamakan onta. Bukan Al-Qur'annya. Al-Qur'an tak boleh kita umpamakan dan apapun. Hafazan dia. Hafazan dia itu diumpamakan macam onta. Bila dia jaga dengan baik maknanya ya, macam dia menjaga onta dia ikat, dia jaga macam itu. Wa in atlaqaha dhahabat. Bila mana dia biarkan, dia cuai, maka onta itu akan pergi. Ya, diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim. Wa an Anas bin Malik radhiyallahu taala anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam uridat alayya ujuru ummati hatta al-qazat. Allah. Ya. Yukhrijunaha ar-rajulu minal masjidi wa uridat alayya dhunubu ummati falam ara dhanban a'zama min suratin minal qur'ani aw ayatin utiha rajulun thumma nasiyaha. Rawahu Abu Dawud wa Tirmizi wa takallama fihi. Diriwayatkan daripada Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu taala anhu, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ya, telah diperlihatkan kepadaku seluruh pahala daripada umatku. Ya, hinggalah pahala seseorang yang membuang kotoran daripada masjid. Oh, itu luar biasa tuh pahala dia. Ada kotoran, ya, ada tahi cicak misalkan dalam masjid, bersihkan. Itu kalau nak berkira pahala luar biasa lah. Sebab itulah yang menjadi asbab solat jamaah yang ada kat situ menjadi sah kan. Sebab kalau ada kotoran kat situ tersentuh orang yang solat dia tak sah lah. Ya. Demikian juga akan diperlihatkan kepadaku ya, seluruh dosa-dosa umatku dan saya tidak melihat dari dosa yang paling berat yang dilakukan oleh umatku adalah dosa melupakan ya hafazan satu surah atau satu ayat dari Al-Quran yang telah diberikan Allah Subhanahu wa taala kepadanya. Allahu Akbar, bahaya nih ya. Subhanallah. Walaupun memang sanad hadis ini para ulama berbeza pendapat, tetapi kalau kita nak tengok kepada maksud dan kandungan hadis, memang kita kena waspada lah. Dah hafaz Al-Quran tu kena jaga betul. Apatah lagi 30 juzuk kan? Oh, kena beringatlah para penghafaz Al-Quran. Wa an Sa'd bin Ubadah radhiyallahu taala anhu, daripada Sa'ad bin Ubadah radhiyallahu taala anhu, an-Nabi sallallahu alaihi wasallam, diriwayatkan daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man qara'a al-Qur'ana thumma nasiyahu laqiya Allah ta'ala azza wa jalla yaumal qiyamati wa huwa ajzam." Siapa orang yang membaca Al-Quran atau menghafaz Al-Quran lalu kemudian melupakannya, maka
Dia akan meninggal dunia dan berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala di hari kemudian nanti, di hari kiamat nanti dalam keadaan berpenyakit kusta, ajzam. Ada juga separuh para ulama mengatakan dalam keadaan menyesal yang sangat menyakitkan. Allahu akbar. Faslun fi man nama an wirdihi an Umar bin Al-Khattab radhiyallahu taala anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man nama an hizbihi min al-laili aw syai'in minhu faqara'ahu ma baina salatil fajri wa salatil dhuhri kutiba lahu ka'annama qara'ahu min al-lail. Rawahu Muslim. Ya. Pembahasan yang menjelaskan tentang orang yang melupakan atau terlepas nak membaca wirid Al-Quran dia di malam hari. Ketiduranlah, tertidur. Daripada membaca wirid Al-Quran dia. Maknanya, kita kena menjadikan Al-Quran sebagai wirid kita, di antara wirid kita. Diriwayatkan daripada Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala an, beliau berkata, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesiapa orang yang tertidur daripada membaca wirid atau amalan Al-Quran dia di malam hari, ya, atau ya, tak ingat membaca separuh daripada wirid dia itu, kemudian dia membacanya di siang hari antara sholat fajar atau sholat subuh sampai kepada sholat zuhur, sebelum sholat zuhur masuk, maka seolah-olah dia telah membaca wirid itu di malam hari. Nah, maknanya kalau nak qadha wirid kita, maka buatlah qadha wirid malam kita itu antara sholat subuh sampai sebelum sholat zuhur. Kalau misal kita tertidur kan, ya, kita dah ada wirid, tiap malam kita baca 1 juzuk misal. Kita tertidur sebab mungkin letih sangat, lelah kan. Ya, kerja di siang hari. Ya, kita bangun, dah sholat subuh dah masuk sholat subuh kan, kita tak ingat, kita tertidur, maka kita kena qadha. Kalau mampu qadha, ya, setelah sholat subuh sampai sebelum menjelang masuk sholat zuhur. Maka bila mana kita baca, walaupun kita baca di siang hari tapi dikira, ya, seolah-olahnya kita membacanya di malam hari tadi. Itu kemuliaan. Ya, mengapa kita kena buat macam itu? Sebab ibadah yang istiqomah kita lakukan itu mempunyai fadail, mempunyai kemuliaan. Kemuliaan daripada ibadah itu dan kemuliaan daripada istiqomah. Jadi ada dua kemuliaan kat situ, yaitu kemuliaan ibadah dan yang kedua adalah kemuliaan istiqomah. Dan istiqomah itu juga dikira sebagai ibadah yang mulia. Ibadah itu adalah ibadah, istiqomah itu juga merupakan ibadah yang sangat mulia. Ya, seperti mana baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda ketika beliau ditanya ayul amal ya khair atau afdal, amalan macam manakah yang paling afdal ya Rasulullah? Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda kama qala sallallahu alaihi wasallam adwamuha wa inqal, yaitu amalan yang berterusan walaupun sedikit. Diriwayatkan daripada wa an Sulaiman ibni Yasar, diriwayatkan daripada Sayyidina Sulaiman bin Yasar radhiyallahu taala an, beliau berkata, qala Abu Usaidin radhiyallahu taala an, Sayyidina Abu Usaid pernah berkata, nimtul barihata an wirdi hatta asbahtu. Ya, tadi malam saya ketiduran. Ya, tidak membaca atau sebelum membaca wiridku, wirid Al-Qur'an dialah maksudnya. Sampailah saya bangun salat subuh, ya. Falamma asbahtu istarja'tu. Nah, ketika mana saya bangun salat subuh, setelah salat subuh saya bacalah wirid saya yang terlupa itu, ya, yang tertinggal atau ketiduran tadi malam kan. Wa kana wirdi surat Al-Baqarah. Dan wirid saya setiap malam itu adalah suratul Baqarah. Suratul Baqarah itu maknanya 2 juzuk 8 tambah 8 muka surat. 1 juzuk 20 muka surat. Maknanya 48 muka surat. Suratul Baqarah aja. 286 ayat. 86 ayat. Itu dia merupakan wirid setiap malam daripada Sayyidina Usaid, ya, radhiyallahu taala. Nah, suatu malam beliau terlupa, tertidurlah, mungkin letih ke mau apa kan. Ya, bangun salat subuh, dah salat subuh dah masuk waktu subuh lah, beliau salat subuh, lepas tu beliau baca. Ya, 2 juzuk setengah itu, agak-agak 2 juzuk setengah. Lalu kemudian beliau tidur. Dalam tidur itu beliau mimpi. Mimpi apa? Ya, mimpi jumpa lembu, sebab wirid beliau kan suratul Baqarah kan, Baqarah maksudnya lembu kan. Ya, lembu itu mengamuk dalam mimpi, lalu menanduk dirinya, geram lah kan, seolah-olah dia marah lah,
awak selalu baca saya dan saya ini adalah wirid awak tiap-tiap malam. Kenapa pula awak tidur sebelum membaca saya? Marah dia, geram. Ya, bukan sebab dia benci dah, sebab dia cinta lah tuh. Ya, sebab dia cinta. Diriwayatkan oleh Ibnu Abi Dawud. Daripada Ibni Abi Dunya radhiyallahu taala an ba'dhi huffazil Quran, dan juga diriwayatkan daripada para ahli Quran, penghafaz Al-Quran, annahu nama lailatan an hizbihi fara'a fi manamihi ka'anna qailan yaqulu lah. Ya, suatu malam dia tidur dan di dalam mimpi ada seseorang yang berkata kepadanya, ajibtu min jismin, Allahu akbar, wa min sihhatin wa min fatan nama ilal fajr. Saya heran, kata beliau, orang yang cakap dalam mimpi ini. Badan je sehat. Ya, istilah kita badan je sadu. Sehat pula tuh. Ya, masih muda pula, tapi tidur ya sepanjang malam sampai kepada fajar. Ya. Wal mautu la tu'man khatafatuhu. Walaupun sebenar, ya, kematian itu ya, tidak boleh dihindari kedatangannya. Allahu akbar. Fi dhulamil laili idza yasri. Ya, dia akan datang walaupun di tengah malam yang gelap. Kalau dah sampai masanya dia akan datang juga kematian. Ya, ini adalah sindiran ya kepada para pemuda yang masih kuat tubuh badan dia, agar senantiasa menjaga zikir dan wirid malam Al-Quran dia. Jangan tidur je. Kalau kita semenjak muda banyak tidur, maka mesti di masa tua nanti tidur ya, dan mati dalam keadaan tidur. Rugilah kan, dalam keadaan lalai kepada Allah Subhanahu wa taala. Jangan buat macam itu, biasakan beribadah. Sehingga bila mana di masa tua kita nanti, ya, kita masih mempunyai energi yang kuat ya, untuk beribadah. Sebab kita dah menjadi, ya, kita dah terbiasa semenjak muda kan. Wallahu a'lam bishawab. Hari Jumat. Ya, insyaallah esok subuh kita teruskan fi adabil qiraah, adab membaca Al-Qur'an. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim adada ma wasi'ahu ilmullah. Jangan lupa tolong share dan ajak kawan-kawan kita untuk mengikuti pengajian ini agar semakin ramai jamaah kita yang belajar ya tentang adab ya membaca Al-Qur'an. Ini penting sangat sebab ya ramai di antara kita yang minat baca Al-Qur'an tapi tak seberapa paham tentang adab dan akhlak dalam membaca Al-Qur'an. Allahu a'lam bishawab. Sekian, wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad wal afu minkum. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.